Adik Zahir sebelah kiri. Suasana Alostar pada malam. Malam ini 27 bulan 6 2020, hari Sabtu. Kereta semakin lengang hampir pukul 11 malam. Tony, what thing? Aman Central dah tutup. Mungkin ada lagi bagi sikit-sikit kedai. Kami melalui Istana Anak Bukit, Negeri Kedah, Istana Yang Maha Mulia Sultan Aminul Karim Sultan Salihuddin Sayyidil Marhum Sultan Badri Shah. Okay, kita balik. Budak ni duk burai. Nak ikut pun payah. Amboi. Ni yang bagi apa? Bangunan kerajaan persekutuan. Anak Bukit. Malam-malam tak ada apa lah. Ini 2020, kita tak tahu apa akan berlaku 2030. Entah-entah kiamat apa. Tengok budak ni balik. Zakir Zaidan. Temung Haji hanya jalan masuk ke airport. Tak nampak apa. Viral. Arab Kitchen. Oh ya Allah. Maghrib. College Tentera Udara. Dah berhenti lah merah. Oh, jom. Sampai di Hospital Sultanah Bahiyah. Ini tempat lahirnya Muhammad Wafdi, Mariam Darwishah, dan juga Zakir Zaidan.